Hai semua, jom kita jadi pakar nombor. Untuk kupasan kali ini, kita akan mulakan perjalanan kita ke dunia nombor. Nombor yang besar tau, sampai 10,000. Okey, jom kita mula dengan bab satu. Okey, bayangkan ni, kita tengah ada kat kilang coklat. Dan wow, ada 2,780 paket coklat susu. Banyak betul kan? Soalannya, macam mana kita nak sebut dan faham nombor besar macam ni? Ah, ha, jom kita bongkar sama-sama. Okey, benda pertama sekali, kita kena tahu macam mana nak bercakap dalam bahasa nombor 4 digit ni. Nombor 2780 ni nampak macam panjang kan? Tapi bila kita sebut dalam perkataan 2780. Haa, kan senang sikit nak faham. Tapi yang lagi menarik, apa sebenarnya maksud setiap nombor tu? Contohnya, 7 tu apa nilai dia sebenarnya? Ha, untuk jadi pakar nombor yang sebenar kita kena bongkar kod rahsia di sebalik setiap nombor 4 digit. Jom kita tengok macam mana. Okey, jom kita ambil nombor ni sebagai contoh 1247. Nampak macam nombor biasa je kan? Tapi sebenarnya setiap satu digit dalam nombor ni ada tempat khas dan nilai rahsia dia sendiri. Inilah dia kod rahsianya, nilai tempat. Nampak tak? Nombor satu tu duduk kat rumah ribu, jadi nilainya seribu. Nombor dua pula kat rumah ratus, jadi tempat dia duduk tu itulah yang tentukan nilai dia. Penting ni! Ini membawa kita kepada satu kuasa super yang dipanggil cerakin. Senang cerita, ia macam kita leraikan nombor tu untuk tengok apa bahan-bahan yang membina nombor tu. Dan inilah hasilnya. Nampak tak betapa hebatnya? Bila kita pecahkan setiap nilai digit, kita boleh nampak dengan jelas yang 1247 tu sebenarnya gabungan 1000 campur 200 campur 40 campur 7. Baru kita nampak gambaran penuh dia. Okey, sekarang kita dah pandai bongkar rahsia nombor. Jom kita guna kemahiran ni untuk satu pertandingan. Siapa lebih besar? Macam mana kita nak tentukan nombor mana yang lagi power? Peraturan pertama, senang je. Nombor yang ada lebih banyak digit, dialah yang menang. Tengok ni, 1835 ada 4 digit. 967 pula ada 3 je. Jadi tak payah fikir panjang. 1835 lah yang lebih besar. Mudah kan? Tapi apa jadi kalau dua-dua ada bilangan digit yang sama? Ha, macam case 1835 lawan 1249 ni. Caranya kita mula banding dari kiri. Okey, tempat ribu. Sama. Dua, dua, satu. Tak ada pemenang lagi. Jadi kita gerak ke kanan, ke tempat ratus. Nah, sini ada lapan lawan dua. Lapan kan lagi besar dari dua. Jadi terus kita tahu. Satu ribu lapan ratus tiga puluh lima lah pemenangnya. Kuncinya banding satu persatu dari kiri ke kanan. Okey, kita dah belajar semua ni. Tapi bila masa kita nak guna benda ni dalam hidup seharian kan? Ah, jom kita tengok macam mana nonggol ni berfungsi dalam dunia sebenar kita akan belajar dua lagi skill penting, menganggar dan membundar. Kadang-kadang kan, kita tak perlukan jawapan yang betul-betul tepat. Cukup sekadar tekaan yang bijak. Inilah yang kita panggil anggar. Kita tak perlu tahu jumlah tepat. Cukup sekadar cakap lebih kurang atau kurang daripada. Sangat berguna tau. Satu lagi skill yang sangat berguna ialah membundar. Ia macam kita ambil nombor yang serabut, yang ada banyak ekor dan kita potong sikit supaya jadi nombor yang lebih kemas dan senang nak ingat. Jom tengok cara dia. Okey, cuba kita ambil nombor ni, 5820. Kalau kita nak bundarkan kepada ribu yang terdekat, agak-agak ia lagi dekat dengan 5000 ke atau 6000? Ha, ini dia petuanya. Kita nak bundarkan kepada ribu kan? Jadi kita kena intai jiran sebelah kanan dia, iaitu nombor di tempat ratus. Dalam kes ni, jirannya nombor 8. Ingat peraturan ni, kalau jiran tu 5 atau lebih, kita kena naikkan satu tingkat. Sebab 8 ni lebih besar dari 5, jadi nombor ribu tu dari 5 kita naikkan jadi 6. So, 5,820 dibundarkan jadi 6,000. Senang je kan? Dunia kita ni penuh dengan corak dan nombor pun sama. Nombor ni ada rentak dia sendiri yang kita panggil pola nombor. Kalau kita pandai kesan corak ni, kita dah macam detektif nombor. Contohnya, tengok urutan nombor ni. Perasan tak apa yang berlaku? Dari 3076 ke 3070, ia tolak 6. Lepas tu, dari 3070 ke 3064, tolak 6 lagi. Ha, inilah polanya. Nombor ni menurun 6-6. Okey, kita dah kumpul semua skill yang kita perlukan. Sekarang masa untuk gabungkan semua sekali dan selesaikan satu cabaran sebenar. Inilah masanya untuk kita jadi pakar nombor. Okey, ini cabarannya. Ada dua kelas, kelas bijak dan kelas cerdas. Diorang ni kumpul tin kita semula. Soalannya, siapa yang kumpul lagi banyak? Okey, jom kita tengok data. Kelas bijak kumpul 1,123 tin. Kelas cerdas pula 976. Ah, Sekarang guna skill membanding nombor yang kita dah belajar tadi. Mana lagi banyak jadi macam mana nak selesaikan? Ingat tak peraturan pertama tadi? Kira digit. 1 1 2 3 ada 4 digit. 9 7 6 ada 3 je. Jadi jawapannya dah tentulah kelas bijak yang kumpul lagi banyak. Nampak tak? Anda sebenarnya dah ada semua kemahiran yang diperlukan untuk jadi pakar nombor. Teruskan berlatih dan tak ada satu pun teka-teki nombor yang boleh kalahkan anda lepas ni.